Semenanjung Arab mencatatkan rekod baru di dalam perubahan iklim sedunia apabila beberapa buah bandar terkenal mulai subur menghijau. Kesan hujan yang berterusan dan banjir telah menyebabkan tanah di negara Arab Saudi, Emiriah Arab Bersatu dan Oman mulai subur dan menghijau. Hikmah di sebalik cuaca ekstrim ini menjadikan Semenanjung Arab semakin subur dan dijangka akan terus menghijau buat jangka masa panjang. Astrolab akan membawa anda kenapa bumi Arab semakin menghijau. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, Arab Saudi dicirikan oleh iklim padang pasir, kecuali bahagian barat daya negara itu yang mempamerkan iklim separa gersang. Musim panas di kawasan tengah sangat panas dan kering, antara 27 darjah Celsius hingga 43 darjah Celsius di kawasan pedalaman dan 27 darjah Celsius hingga 38 darjah Celsius di kawasan pantai. Pada musim sejuk, suhu berjulat antara 8 darjah Celsius hingga 20 darjah Celsius di bahagian pedalaman, manakala suhu yang lebih tinggi, 19 darjah Celsius hingga 29 darjah Celsius telah direkodkan di kawasan pantai Laut Merah. Purata hujan tahunan di kebanyakan bahagian negara adalah di bawah 150 mm sepanjang tahun, kecuali bahagian barat daya di mana hujan berlaku antara 400 hingga 600 mm setahun. Hujan lebat ekstrim telah menyebabkan kota suci Islam digenangi air dalam tempoh waktu yang panjang. Menurut Pusat Meteorologi Kebangsaan NCM Arab Saudi, hujan lebat dan ribut petir ini berlarutan di Madinah dan wilayahnya termasuk pantai dan kemudian beredar ke timur di wilayah Riyadh, Hail, Qasim, wilayah timur dan utara termasuk wilayah Al-Juf dan wilayah sempadan utara. Hujan lebat juga memaksa Emiriah Arab Bersatu memerangi banjir kerana ia mencatatkan cuaca paling lembap dalam tempoh beberapa dekad. Pusat Meteorologi Kebangsaan NCM UAE telah memberi amaran bahawa lebih banyak hujan akan berlaku berikutan perubahan bermusim disebabkan oleh Intertropical Convergence Zone atau Zon Pumpunan Khatulistiwa. Zon Pumpunan Khatulistiwa ialah paksi atau sebahagian paksi arus angin pasat yang lebar di tropika. Paksi ini ialah garis pemisah antara angin pasat tenggara dan timur laut masing-masing bagi hemisfera selatan dan hemisfera utara. Pada suatu ketika telah dianggap bahawa zon pumpunan antara tropika adalah sepanjang paksi ini. Tetapi, sekarang telah disahkan bahawa pumpunan sebenar terjadi di beberapa bahagian paksi ini sahaja. Selain itu, pengaruh hujan ekstrim ini turut didorong oleh monsun India yang membawa kepada peralihan ke utara dalam sistem tekanan rendah yang menghasilkan hujan monsun. Apa yang dialami sekarang di UAE dan di kawasan Oman serta Arab Saudi dirujuk sebagai monsun rendah India yang membawa corak cuaca lembap ke arah timur di atas lautan menggunakan sistem tekanan rendah di atmosfera atas yang menyebabkan awan perolakan yang akhirnya mencapai pergunungan timur dan bergerak ke Semenanjung Arab membawa hujan. Selain itu, pada masa yang sama, kawasan tersebut terdedah kepada peralihan antara tropika ke utara ke arah UAE dan beberapa bahagian di Arab Saudi. ITCZ mengelilingi bumi berhampiran khatulistiwa, terma, walaupun kedudukan khususnya berbeza mengikut musim. Apabila ia ditarik masuk dan bergabung dengan peredaran monsun, ia kadangkala dirujuk sebagai jurang monsun. Peralihan ini ditambah dengan kelembapan yang tinggi menimbulkan awan yang menjulang tinggi merentasi bahagian GCC. Ini adalah antara punca hujan lebat di Fujairah dapat dilihat pada bulan Julai tahun lepas bermula di wilayah timur UAE dan meluas ke kawasan lain seperti wilayah Al-Ain. Kawasan pergunungan seperti Fujairah atau Oman berhampiran Laut Arab mempunyai awan dengan jisim udara lembap dari laut dan tekanan rendah mendedahkan kepada ancaman lokaliti. Sebarang hujan yang turun di kawasan pergunungan akan mengalir ke bawah, membawa kepada faktor banjir. Walaupun perubahan corak cuaca adalah suatu fenomena biasa, akan tetapi ia bertambah ketara. Banjir bukanlah fenomena biasa di negara-negara Arab. Akan tetapi, abad ini menyaksikan satu perubahan luar biasa.
banjir yang berlaku merupakan banjir kilat dan turut mengancam nyawa masyarakat. Di Mekah, banjir yang berlaku juga merupakan banjir kilat disebabkan pembangunan dan kemajuan luar biasa di kawasan tersebut. Ditambah pula dengan pengaruh ITCZ. Walaupun suhu purata masih tinggi di Mekah, akan tetapi hujan berterusan menjadikan lokaliti di sana menghijau. Fenomena ini tidak akan berlaku jika hujan yang turun mempunyai keamatan rendah. Sebaliknya, hujan ini hadir membasahi bumi para anbiya dengan keamatan yang tinggi sekaligus menjadikan Semenanjung Arab semakin subur. Astrolab ingin menegaskan bahawa Semenanjung Arab 10,000 tahun yang lalu merupakan negeri yang subur menghijau, dihiasi dengan ribuan sungai dan tasik yang mengairi negeri tersebut. Tanah Arab mulai kering dan tandus sejak 5,000 tahun yang lepas. Ini berdasarkan kajian ahli arkeologi Max Planck, Institute for the Science of Human History dari Jerman. Semenanjung Arab dahulu kaya dengan tanaman dan subur. Menerusi imej dari satelit, terdapat lebih daripada 10,000 tasik di Arab Saudi. Malah terdapat bukti haiwan yang lebih besar dari gajah mendiami tanah Arab. Selain itu, badak air juga merupakan haiwan yang pernah mendiami Semenanjung Arab. Ini menunjukkan Arab Saudi dahulu merupakan negeri yang lembap dan subur. Badak air tidak boleh hidup di kawasan kering, kontang dan tandus. Perubahan yang dilihat kini merupakan satu fenomena alam yang telah ditentukan masa oleh Tuhan yang menciptakan alam ini. Kaum Badui di Arab Saudi kini dapat memberi makanan dan nutrisi yang mencukupi kepada anak-anak mereka disebabkan tanah yang semakin subur. Tanah subur menjamin tanaman dan ternakan banyak serta akses kepada air. Fenomena hujan ekstrim merupakan satu fenomena yang baik, akan tetapi ia menjadi ancaman jika berlaku banjir. Astrolab berharap Semenanjung Arab dapat menghijau sepenuhnya seterusnya, menjadi bumi yang dapat membantu umat Islam sejagat. InsyaAllah. Apa pendapat anda? Nyatakan komen, like, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.